Memang tak ada peluh. Sini memang sangat sejuk dan nyaman. Saya Syafi'i, saya daripada Shah Alam. Ni saya datang sini sebab saya ada masalah dengan saya punya kahak terlalu pekat. Memang banyaklah nak kena buang semua tu. And saya ada masalah tidur, memang susah nak tenang malam-malam, memang tak boleh nak tidur. So, lepas datang sini ni, memang agak tenang lah duduk sini. Saya masuk je sini, memang suasana tenang. Lepas tu, memang saya masuk sini duduk-duduk, tiba-tiba tertidur. Memang sangat selesa lah. Suhu pun sejuk, normal, memang relax. Lepas tu pernafasan pun memang tak ada terganggu lah sebab siapa yang ada masalah kahak, memang kadang-kadang nafas pun macam terganggu. Lepas tu saya punya terapis memang recommend datang sini at least seminggu sekali lah untuk macam treatment semua tu. Lepas tu saya memang sangat recommend kepada siapa-siapa sahaja yang ada masalah tidur. Masalah tidur, masalah kahak ke apa, memang saya sangat recommend. Sini sangat tenang dan siapa yang masalah kahak memang boleh dia cairkan kahak tu.